Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita pada hari ini bersama saya Firdaus Selamat dalam segmen Bicara Minda. Jadi setakat ini kita masih menantikan pengumuman daripada pihak KWSP atau Kementerian Kewangan sendiri berkenaan dengan status pemansuhan syarat bagi permohonan AISINA. Okey, jadi pada pagi ini ada dikongsikan oleh beberapa pemohon dalam ruangan Facebook berkenaan dengan tarikh semakan, iaitu pada 8 Mac. Okey. Jadi tadi saya sempat buat live chat. Live chat ni boleh buat dekat website KWSP, kita klik dekat Elia, lepas tu kita ambil bahagian bila dan cara semakan, lepas tu dia ada pilihan untuk live chat. Tapi trafik sangat tinggi. Trafik sangat tinggi, masa menunggu lebih daripada sejam. Jadi daripada sesi live chat tadi tu, saya ada rakaman live chat tadi, saya ada screenshot saya, tapi saya tak pasti saya sempat ber-editing ataupun tak lah sebab saya berada di luar sekarang ni. Jadi daripada sesi rakaman live chat tu, dua benda yang dinyatakan bagi permohonan yang telah dilakukan pada sebelum ni sekitar bulan 1, yang mana yang pada 25 dan 26 bulan 1 tarikh prosesannya, semakan boleh dibuat daripada hari ini dan juga hari-hari berikutnya lah. Maksudnya daripada semasa ke semasa. Dan juga bagi permohonan baru ni yang kita yakin adalah sewaktu Tengku Zafrul mengesahkan bahawa dia telah berjumpa dengan pihak KWSP bagi berbincang tentang pemansuhan ni. Jadi bagi permohonan-permohonan baru ni bermula sekitar mungkin dalam minggu lepas sehingga minggu yang berikutnya, permohonan baru ni semakan kelulusan orang boleh dilakukan pada selewat-lewatnya 8 Mac. Okay, itu untuk semakan kelulusan lah. Of course walaupun diluluskan tanpa syarat, tapi masih perlu prosesan lah sebab perlu kemaskini data dalam kita punya maklumat di KWSP dan sebagainya lah. Of course dia akan mengambil sedikit masa lah. Dan bagi yang 8 Mac tu, pembayaran dia pun memang dijangkakan akan sedikit lewat, kemungkinan besar hujung bulan ataupun awal bulan 4. Sedangkan yang dah apply sebelum ni pun banyak lagi yang masih belum dapat duit ke dalam akaun mereka. Okey. Jadi itu saja perkembangan setakat ni. Yang penting sekarang saya nak pesan satu perkara. Sama ada, bagi yang masih menunggu dan sebagainya kan, selain daripada kita duk menunggu pengumuman dan sebagainya, apa yang kita boleh buat dalam masa terdekat ni, dalam masa minggu ni, yang mana masih menantikan kelulusan, pastikan akaun bank kita aktif. Pastikan akaun bank kita aktif. Pergi ke bank, buat semakan, buat pengeluaran duit, ataupun setengah bank ni dia masuk duit RM1 pun dia dah boleh untuk ATV account. Kalau duit RM1 dekat over the counter pun dah boleh ATV account. Kalau ada yang kad, cuba cucuk dengan kad dulu. Bukan apa, sebab semalam kalau tengok ramai yang share status duit tu gagal kredit, yang dah lulus kan, duit tu gagal kredit, dan kemudian KWSP akan mengeluarkan cek lah, mengeluarkan cek. Bila keluarkan cek ni, benda ni dia ambil masa, dia ambil masa nak processing cek daripada panel bank pembayar, lepas tu nak mungkin dia post kepada cawangan dan sebagainya lah. Jadi dengan musim PKP pun semua ni kan, jadi kalau boleh kita elakkan daripada akaun kita ni tak aktif. Pergi buat semakan di bank, pastikan akaun kita ni berada dalam status aktif lah. So semoga bila bayaran tu dah dilakukan, kita tidak menghadapi sebarang permasalahan. Okey. Jadi itu saja perkembangan untuk pagi ini. Harap semua bersabar menantikan pengumumannya insyaAllah pada hari inilah, seperti yang dikabarkan sebelum ni. Jadi jika ada sebarang perkembangan baru, aku akan maklumkan dalam channel nanti. Okey, terima kasih banyak kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.